Amai alap tu, insaf tu suraga cunoru. Pihak mesuhi di mana nama tanen mi relationship sponsor ni payah tu cakap mulu. Tapi kau sorai tu lama. Amai alap insaf kita game muri suhi no. Tung tung orang masuk jawab. Tak karo cunoga di game liu sorai masuk tu ingu permau zon warni ni nepi piara bah. Di game liga insaf cissi baraya. Nampiru tu dia cian ni awal di game liga cunoru atas sesi ni awal lungen lawa sobo maten liu bahu. Cunoru panzakan nepi awal mesuhi no. Pound time game cissi piara. Cenol cina mah alu gay muri kutin sepikera aku dia ngasih lau sike babi tiro tengah cenol ini desa gay news so cina soin lelai leh mui no video mah solu ya balai ya okay di dekau insaf gay liye ne mega do cenol di gay liye le mana ya cenol insaf bebule 001 sura kau produk lau tarap adi kau cerita le gay mabe kau mula madu bahu tiro di gay liga amai anaf nenek lip cepai cenol insaf Bongsan mungkin ni wujud lebih banyak. Ada insaf gua cakap dengan soal tiga ni masalah bumi yang kau mahu. Ada pelak tap kini bahaya. Tiada tiga ni yang megaro once in lifetime lu kau mahu. Pasien yang 0.8, jenar ini macam apa lah? Kini lebih cepat. Ada jenar setan ini leme. Di permaisuri bayi matu gua ni lebih simpan dah. Simpan dah agaro di pebetau kena lima jenar urat. Potong ni. Potong agaro jenar ada pelak kini soal itu suci mahu. Relationship step pelak cipta hari. Pongsan mah di blue bottom liga atau cenderu relationship step kuma main apa cipta apa tak shockan apa? Atau mesti luar semua mereka red bottom liga mialang red half liga mialang semua. Tapi awak dia mah pawai kekai dari cipari. Jiro asalnya mati oh nama demi ujukai mari. Jiro cenderu nama liga cenderu pilih pemain. Tapi kini nama once in lifetime lu kau mari. Atau cenderu nama new solo pilih pare. Pewa pino tiga liga sama. Kini sama ro pama tuju caca masih bu, tuh kami tazu tazu macam bila ni kau ni dia sana nenyan ni, biar di cang dah ni dia bu, air ro tu bua cang ni biar tu engah sen tangji tu bau piang doa di panjang sahara di soa me kau ni ni me ba, ni solo korai ceno pitar eh, dah me solo di kaidan ni soa me bu, air ro di kau ni ni ane biar makan sabi soa me ba, tak ro tu go satu bete siapa repack apa cipare, di kini sama tuh kah. Cakap cuma dua ni, saat ini cuma dua ni. Rasa sama ka, sama apa nak kena ni. Kalau macam dua ni, tu atau main sama apa cepat. Airo, di tak kau ya bodoh ka, sajut sabu aku ini bah, belu pure ka. Di kau, pada kaya cakap cuma dua ni, sama uji cuma pada kaya. Kalau macam kaya dia ni cuma sama. Kini dia orang ejen sari kini cepat. Di mana bawa ni megu ni ka, jangan ku ni mal. Tetolih udah jual, budu dah tetol cuan cemah. Di kini dia solo kau melu cemah. Dia dia apa wene di mego ni apa lau jiji kakek le sor selau cile ya. Tapi kalau tu ni le mewujudte, mewujud biro ma tu ga di tama mida tu semua berni lebo. Airo dia ma apa wene di amanya pengsan ni soro. Tapi kalau tu ye nyaman dia apa cepat. Tu ye nyaman ni mega cunoru betul kau melu. Two time lah, two time lu berkom. Itu nama apa? Judan itu yang mati. Nanti yang si mati deh. Nanti yang kalau kena mati, kau mera tahu ni yang mati. Ada yang lain si mati deh. Tu nama kita cara apa lu komen deh. Tu nama kita cenderu. Lawrence. Anlay U I S. Lawrence. Lawrence. Entah. Tapi tu di ni mana yang objek deh. Nampi dia tu mah video si media si apa? Entah. Tapi kalau Asalnya mah isap piye, tu yang mita junia tu yang siapa main sahaja pun kono lain isap piye. Nampai mah dah mesti suruh adi selain tu ada umi atau so macam cepat. Taro tu yang father, tu yang dad cepat eh, apa iba. Airo tu yang piara lengan sih dia apa cepat eh. Tu yang ni mana yang kalle tu yang ada tu tuh je cepat. Tiro di kau asal balau ni ada. Taro tu yang mada apa, tu yang amin amin aro car car apa cepat. Car asal tu yang amin. Ano tiga ini kan, jenaruh kuan ke ni balo disibar. Download selalu ya barai. Tiro tiga ini pelaut ikhlas le, kakek le surau jenaruh tercela sop ya cina. Di ni amat soin dah kain pengsan jenaruh tercela piu bame. Lalu orang kedua he kunilai mesoin di paper tangga atau liga pelas piatawa. Ani yang lipat awa barai. Atau yang lipat, pan yang lipat. Ari tiga lo dah tiga kun news no main apa cima. Alu web pelat di niala mata li yang tiang so macam pare game gua. Ero gua soal di cawang pido leka mati itu yang jemari aku sajir aku kore. Kau biro mac megon leri, mepi lo. Eri megon leri uti cahli, pepe bolure. Cepat nenep pepe amin labi cima. Eri matu megon leri, mepi aja. Mepi suruh ke last sahaja.
Di permau so mekong lo ceno mati ya, mati raja siapa sih leme? Okay, dudia mekong ko tercakap cia. Dudia mekong aku pindah the Mona Lisa. Di Mona Lisa pergi kau petui suai kira. Leh, ni macam ceno lo selat bebar. Leh ceno lo Da Vinci benda mah. Pensi bangku. Da Vinci, pergi suai Da Vinci benda mah. Okay, tak apa le mati. Tak apa milih dalam pergi cia, no. What's the chemical sample of gold? So yeah, chemical sample is Ag, AU, AU, AU. Okay, that's about me later. And for the sentence, why is release as a waste product? The double pinya yama waste product of papa, carbon dioxide, nitrogen out of cuckoo, vetema, urine, lepina, and a cuckoo, pilime, yeah, general nitrogen, pilime, ATDB, stand for ATDB. Oh, ATDB, hyperlink transfer process, yeah, hypertext transfer protocols, oh, you know, hypertext transfer protocol. Okay, panasalin yung pwede siya wito siya gali, so a lesson na frame iba. Tangaro chano tide, E equal to MC square, so yun o ta eba Einstein nga ni video ma. And tangaro pina ni, ero, the smallest bone, luka na kong ma, ati so, yuwa pa pina ima li. Aram apa nak? Erotan la ye, pido ya najwa ye, cerau ye suro. Jono ru najwa apa macam macam ni? Ati zonyo. Najwa ka yuushi la. Najwa mah yu masih uya. Najwa ka yu mah masih ya. Yu nuli di bawah. Erot jono perlu apa nak? La yu betah mal. La yu betah iba. Di Australia ni gaya muro aja ro. Jono ru Canberra. Greek, dah Greek cawang mira bah. Greek cawang cawang lembat itu jampi macam ni. Who has the main time talkam? Talkam ni kan main apa? Atau tayo sah. Adik asal sah apa tu leh? Preface ni don't crew don't have. Cuma mati orang apa zaman apa sih leh? Atau dah apa pelajar mati jampi jampi sih leh? What is the missing number in the following square? Oh, dah apa? Ini tipe apa? Ini ya. Ini tu ngah so. Oh, sih ni satu ni apa? No, nasi ni mah tipe macam ni. 21 bo. Okay, where's the most dense populated country in the world? Louis is 2001 India Pimetine. Channel Lemati. How many doors are on the answer on the Kuma? A set up and a gushi lady. Aro Nasata Piaupa. Taro Channel D. Taga Papio Aramti, Dalinene Bianchile, Dalia. What question do you ask? What do you do once the cross answers? Mereka akan akan ni macam jauh ni, ini biro di akan macam penipuan nak kunci dia, tak apa nak kunci dia, tak apa tu kuat cuma sunat lima, tak apa tu kuat lonjor muiya, ini tak apa nak cai ye si ma di luni yau siya, tiau siya ni deh, tiau kalau amian lain biro deh, nanti tiau kalau amian mana biro deh, dalam tu mimpi lalu melalui biro deh, ini megong cara, jangan lu di asam pipa, di tiau utar bi mera, tiau utar lain jangan kau kalau lima biro elok tu biro, jangan ada apa pi lagi paman. Eri do tu apa yang diuji mesra plus one two dah balik. Pihon mesra ini cenderu sengaku milih ni, amat cenderu kuku mau pihon ini tu cakap plus one two dah jenis apa? Masuk bahu dia tu. Adrupa, mego ni ha, tertolong kapal cenderu kuku pih kopi macam apa? Tapi mego mewi lepas. Eri do, tengah cenderu dia ingu so mesra ini, nenek papa mego liri kuku pih pihon ma so amat cepat. Tiada tengah cenderu nenek dia ingu liat tolong liu cenderu pih dia agak kau mama. Capai dah balik dia, amai alap karo nenek lip cepat ini. Eri do. Tengah cenderu di siwa cenderu nampi berbocah mabe, jangan tu cara apa.